Alright, Assalamualaikum guys. Kembali lagi bersama aku Kira Hamzah bin Ibrahim. So macam biasalah, kepada sesiapa yang belum tekan butang subscribe, sila tekan butang subscribe. Dan jangan lupa tekan butang loceng dekat sebelah dia, okay? Okay guys, video kali ni aku nak santai-santai je, di mana aku nak jumpa kawan aku dekat Ampang. Bukan Ampang, dekat Ceras. Kita orang nak ada sikit lah, aku nak bincang sikit dekat dia. Dan sambil-sambil tu alang-alang tu aku buat vlog lah. Aku nak buat tour dekat kedai dia. So nama dia Yazid. So kejap lagi aku nak kenalkan dia. So check it out, let's go. Okay guys, so sekarang kita dah sampai ke Double White Empire. So sekarang aku nak interview sikit lah owner kedai dekat sini. Alright, so aku panggil Abang Yazid. Abang Yazid, jom masuk. Ini kita punya guest tetamu kita yang paling special lah kat sini. So boleh perkenalkan diri tak? Alright. Apa nama? Hai. Duduk sini. Alright, hai, Assalamualaikum. Nama saya Yazid, panggil Yazid je lah. So saya owner ataupun founder kepada Double White Empire, di mana kita menjual jam-jam original custom, tertumpu pada model G-Shock lah. So aku nak tanya lah, kan selalu buat custom kan, nama Double White Empire ni boleh kata dekat Facebook lah ni memang agak famous juga. Cuba bagi tahu sikit apa maksud Double White Empire ni. Famous kutukan ke famous hujan? Dua-dua boleh. Double White Empire tu nama saya lah sebenarnya. Yazid Yusof. Sebelum saya buat kedai ni dulu, masa tu saya seorang. So bila saya dah jadikan dia Double White Empire ni, baru dah datang partner saya lagi seorang, Saiful Nazrin ataupun orang panggil dia Apple lah. So kami buat berdua kedai ni daripada kedai ni dulu macam padang jarak padang terkukuh. Padang jarak padang terkukuh. Tak ada apa, memang masuk kedai ni memang tak ada apa, memang kosong habis. Sampailah impian tu menjadi cita-cita tu menjadi realiti lah. Yes, betul. Okay, so apa pandangan DYE ni, so gelar DYE kan, tentang G-Shock custom? Sebab abang kan banyak main G-Shock custom kan. So apa pendapat abang ni tentang G-Shock custom ni? Dia G-Shock ni selain daripada barang dia familiar, barang dia orang kenal dekat serata orang cakap Malaysia ni, memang daripada budak sampai ke orang tua tahulah G-Shock. Yes, sama betul, dia jam betul, tu kopi ori, jam tu original. So kita nampak peluang ni dalam bisnes sebabnya orang Malaysia ni suka modify. Yes, dia beli kereta dia modify, dia beli motor dia modify, dia beli jam pun dia akan suka yang custom. Sebab market custom ni luas, bukan saja macam kita orang lah. Customer kita orang bukan saja dekat Malaysia, kebanyakannya ada juga kat Singapura, ada dekat Aussie pun ada sikit, dan ada dekat Indonesia. Okay, kan sebenarnya abang custom asyik G-Shock banyak, memang mesti G-Shock. Pernah tak teringin nak custom dekat jam lain dan kenapa nak tukar jam? Setakat ni tak pernah lagi lah, sebab kita fokuskan on G-Shock ni. Macam saya cakap tadi lah, G-Shock ni ramai orang kenal, branding dia, lagi satu dia popular. Pergi dekat mall mana-mana pun mesti ada jam G-Shock. So kalau macam jam-jam yang level-level lain tu, Bear and Rose ke, Richard Mille ke, Rolex ke, dia ada 1% orang yang suka je. Betul. Dan juga lagi satunya orang yang mampu. Macam G-Shock ni harga dia orang cakap ada yang mampu lagi lah, ada yang mampu milik dan kebanyakannya macam jam custom yang kita orang fokus ni, harganya mampu milik lah, tak ada sampai beribu-ribu pun harga. Betul. So boleh ikut diorang punya design sendiri, itu yang the best. Kadang-kadang orang nak satu jam tu walaupun murah, tapi jam tu dia seorang je pakai. Betul. Memang khas untuk dia je lah kan. Okay, kan Double White Empire ni selalunya buat memang mostly buat live, memang fokus on live kan, dekat Facebook kan. Pernah orang bid harga yang paling teruk, macam tak masuk akal lah harga dia. Harga murah memang. Jam harga ni bila letak bid nak harga macam ni. Kira-kira 3 bulan ni menata modal tak lepas lagi, menata ni jago kira. Nak je epok seumur dia tu. So memang sebulan 2 ni start daripada bulan 10, actually daripada hujung bulan 9. Sekarang ni orang cakap memang scene G-Shock ni tengah musim terceduk. Musim terceduk. So 2 bulannya audit ni memang rugi. Honestly cakap tak ada sorok-soroknya, memang rugi teruk. So harga yang di expect aja, contohnya harga yang kita expect tu 800. Harga modal kita contohlah 800. So orang menang bid 600, 500. So memang tu 2 bulan ni banyak sedekah jariah kepada itulah buyer lah. Banyak sedekah ni yang paling mulia lah. Tapi bila dah banyak sedekah ni, kita pula yang pening kat kepala bos. Pening kepala kan. Pening. So okay, itu nak cerita pasal yang memang worst punya bid lah. Macam orang kata bid tak masuk akal, harga nak murah apa semua. Okay, pernah experience dapat dia ni nak bid yang paling mahal, maksudnya dia nak support ke, dia memang nak harga ni harga mahal, dia seorang je boleh beli? Pernah?
Untuk jam custom ni yang paling mahal saya rasa sekejap saya ambil dia punya. Boleh. Dia ambil jam contoh untuk apa? Murakami jam Murakami. Okey. Ni jam custom yang paling mahal yang pernah kita orang jual lah. Tapi harga jam custom ni saya rasa masuk akal lagi. Sebab sebelum ni kalau korang tengok customizer yang ada kat dalam Malaysia ni, dia takkan buat sekali dengan kotak Murakami ni. Dia punya kotak ni tak tahulah apa punya kotak, memang tapi cakap dekat supplier tu memang nak sebiji macam dalam gambar. Baik. So dia bagi macam ni lah. So masa Datuk Seri Izlan datang hari tu, orang menambik jam ni hampir 5,000 lah. Tapi berbaloi lah sebab dia beli Japan set lagi satu dia punya apa? B&B original semua kita pakai kasih balik, bukan kita simpan. So dia kalau dah bosan dia pakai B&B ni, dia boleh tukar yang tu lah. Tapi one set lah kita buat dengan bantal dia, buat jahit dengan dia punya kotak semua. Kalau letak dalam cermin kaca orang tak tahulah. Yang jam ni jam custom. Orang tahu Murakami ni, orang hanya akan tanya nombor siri berapa lah. Bantal dia jahit sendiri? Bantal jahit sendiri bos. Nak bagi nampak real. Kalau mengikut kawan-kawan yang share dekat info dekat Facebook lah, harga nombor siri dia 001 tu terjual kalau duit Malaysia 500k. Dia punya special dia tu sebabkan dia punya tu kot, Takashi Murakami tu sendiri punya trademark kan. Dalam shop kan, collaboration. Dia punya trademark bantal dia ni gambar-gambar bunga dia. So memang kita buat sebiji lah. Barang-barang Takashi Murakami memang rare gila lah, susah nak dapat lah. So macam ni Frogman kau dapat dengan one set macam ni, sikit berbaloi lah. Berbaloi lah. Ini kalau nak harga 500 nampak pun. Beli jam tak lepas. Jam pun tak lepas. Seriously, buat kotak ni pun harga lebih daripada 500. Nak dekat 1,000 buat ni. Saja dia punya kotak ni nak buat display. Dekat harga jam lah. Kau juga. Sebab tu mahal. So ini antara B yang paling mahal. Ini antara B yang paling mahal lah. Macam jam-jam yang lain, jam-jam basic tu harga biasa lah. Tengok jam lah, tengok macam mana yang korang nak lah. Betul. Okay, so kata-kata sikit untuk seller-seller yang sebab ni still banyak joy dekat live ni kan. So mungkin abang boleh pesan sikit lah yang jenis kaki-kaki joy dekat live. Mungkin abang boleh bagi nasihat ke, nak marah sikit pun, marah ke, nak lepas geram lepas ke? Dia tak. Dia tak boleh buat apa lah untuk joy video ni. Diorang ni macam scammer tau. Diorang, yes, betul. Diorang dah jadikan satu benda tu hobi tau. Yes, dia suka tipu orang, dia suka kacau orang berniaga. Tapi kita as a seller macam kita orang pun bersepah juga dapat joy. Tapi kita percaya pada rezeki Allah Ta'ala je lah. Yes, itu yang penting. Kalau dia joy, harga yang dia dapat tu harga mahal kan, harga yang lepas modal kita tu kita rasa macam alah kecewa jugalah sebab apa dia joy. Tapi kalau dia joy tu dia dapat harga murah, alhamdulillah sebenarnya. Betul. Sebab dia dapat harga murah, mungkin orang lain beat besok tu pula harga dia lagi mahal. Betul. Tapi kita just happy je lah. Kita buat kerja ni sebagai satu hobi, kita cari niat kita nak cari rezeki, insya-Allah rezeki tetap ada. Kat mana-mana pun ada. Okey. So mungkin abang ada untuk peminat Dabu Empire kan. Abang nak cakap terima kasih ke? Tadi abang nak promote. Okey, abang boleh promote lah dekat sini. Alright. Firstly terima kasih banyak-banyak kepada follower Tegar, terutamanya kepada sebab diorang ni ada satu community tau. Dia di dalam DYE Boutique ni ataupun Dabu Empire ni, kita orang punya regular customer dan menjadi kawan-kawan kita orang. Sebab bila kita berniaga ni, kita kena ingat satu benda, kawan-kawan kita tak akan jadi customer kita. Betul. Tapi customer kita akan jadi kawan-kawan kita. Yes, betul. So bila customer ni dah jadi regular customer, kita orang kadang-kadang tu ada di antaranya yang tak berjumpa lagi pun. Semua berbalas-balas kat dalam Facebook, WhatsApp apa semua. Tapi dia orang ni siap ada group WhatsApp. Bila kita live je, dia orang akan share kat dalam group WhatsApp tu untuk dia orang sharekan dekat Facebook. Itu yang itu yang best. So untuk daripada segi marketing pula, terima kasih kepada Datuk Seri Izlan yang banyak bantu kita orang untuk naikkan nama DYE, yang buat promotion tanpa bayaran. Okey, Datuk Izlan baguslah. Datuk Seri Izlan tu datang tanpa bayaran berserta dengan Cik Lando jugalah sama. Okey, Assalamualaikum semua. Jadi hari ni saya Lando Zahawi. Okay guys, untuk pengetahuan you semua, dengan DYE ni dia tak ada share, tak ada apa tau. Dia datang memang untuk support je, untuk support kawan. So terima kasih juga kepada customizer kami, RS Kanis, yang sediakan jam dan juga Beli Spree yang selalu support kami untuk penjualan jam custom ni, untuk design-design apa semua, untuk printing. Untuk follower-follower yang baru pun terima kasih banyak-banyak, sebab tanpa korang tak adalah kami dapat menjual jam sebanyak. Saya rasa daripada tahun lepas sampai tahun ni jual jam 3,000 lebih biji dah ada. 3,000 lebih. 3,000 hasil daripada korang yang selalu beli. Betul. Ya, betul. Terima kasih banyak. Okey, teruskan support kami lah, teruskan gayakan kami. Yes.
Teruskan gaya kami. Tak ada lah sebab banyak sangat terciduk. Bagilah cover sikit. Bagi cover sikit. Ya, location kita orang sebelum tu location kita orang dekat Panai Indah. Senang je, West 7-Eleven Lembah Maju. So kedai kita orang dekat atas tu saja. So kalau orang yang area Ampang ni nak tahu landmark dia yang paling dekat dekat sini, Menara MPJ Panai Indah dengan Hospital Pantai Panai Indah lah. So kedai kita orang dekat sini. Senang je nak cari. Senang je nak cari. Operation hour kita orang tak tentu sebab kita orang bukan 24 jam ada dekat kedai. Nak datang boleh buat appointment dahulu, sama ada dengan saya ataupun admin ataupun dengan partner saya lah. Sebab biasa saya akan bagi nombor dia orang, tak bagi nombor saya. Tak apa, nanti apa-apa kita orang aku akan letak link nombor abang Yazid kat bawah. So apa-apa nanti korang just contact dia kalau korang nak berurusan dengan dia ke apa-apa. Okay, so aku rasa itu je kot Abang Yazid. Kalau ada apa-apa nak cakap, itu je kan? Dah perlu ni. Okay, dah perlu, dah panas ni. Okay, so terima kasih kepada semua, dan terima kasih kepada peminat DYE, dan terima kasih kepada Beli Spree. Dan jangan lupa tekan subscribe, like dan juga tekan butang loceng dekat sebelah dia. Okay? Ciao, Assalamualaikum. Bye.